السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين. وآله وصحبه ومن نصره واتبعه وإله إلى يوم الدين. رب شح صدري ويسر لي أمري واحلل نقدة من لساني يفقه قولي. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير <applause> ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه مغفرة ورضوانه وحسن الخاتمة عند الموت ورفع الدرجات في الجنة ومرافقة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وابتغاء شفاعة يوم القيامة على هذه النية وكل نية صالحة شاملة خيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Siratul Ladin anamta عليهم, bukan yang disyukurkan kepada mereka, dan tidak berdusta. Amin. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala-gala yang telah diberikan kepada kita, dan dengan taufik hidayahnya sehingga membawa kita ke majlis ilmu, uh, majlis zikir dan taman daripada taman-taman syurga Mudah-mudahan akan mendapat keredaan Allah dan membawa kita kepada syurga Yang sebenar di akhirat nanti Amin Ya Rabbal Alamin uh, Saya baru dimesehkan oleh uh, uh, Kak Salwa tadi untuk Tolong gantikan Ustaz Ni Bakri yang tak dapat hadir Jadi Tak tahulah nak bawa tajuk apa kan Jadi ala kulihal uh, Saya tunjuk buku kat dia Kiamat Syekh Mami Zamzam punya kemarin hampir tiba yang hari tu kita buat dengan Habib Ali tu hanya baca hadis-hadis. Ya, hadis 40 hadis peristiwa akhir zaman. Tapi ada satu part lagi, satu bahagian daripada buku ni iaitu berkaitan dengan uh, apa ni? Uh, cerita peristiwa yang bakal berlaku bermula daripada uh, Imam Mahdi, Dajjal dan peristiwa-peristiwa yang berkaitan dengan akhir. Tanda-tanda uh, akhir zaman, tanda-tanda kiamat bermula daripada peristiwa kebangkitan Imam Mahdi. Jadi kita nampak bagaimana uh, sebelum ni kurang didedahkan tentang kisah-kisah kemunculan Imam Mahdi, sehingga banyak cerita-cerita yang menyeleweng tentang Imam Mahdi. Yang pertama, kalau dulu mula-mula saya mengajar kitab ni di satu tempat adalah suara-suara yang menganggap ustaz ni bawa cerita syiah ke kan dia ingat Imam Mahdi tu syiah punya cerita sebenarnya Imam Mahdi bukanlah khas uh, Imam Syiah tak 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 ada kaitan pun Imam Mahdi dipesan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan hadis-hadis yang jelas kemunculannya daripada keturunan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ini tanda ini tanda ini tanda akan kita bicara nanti Uh, yang mana puak syiah memang awal dah lama mewar-warkan Imam Mahdi tu imam dia kerana dia mazhab syiah ni banyak lebih 70 mazhab syiah salah satunya uh, Madhab mazhab Ithna Asyariyah Ataupun nama lain Imamiyah Mazhab Syiah ni Yang menguasai Iran sekarang ni lah Daripada Ahmad Nejad sebelum tu Daripada Khomeini dan Sampai sekarang ni dia mazhab dia tu Isna Asyariah maknanya Imam 12 Ataupun Imam Miyah Juga Imam 12 sama lah, Cuma nama dia ada dua Jadi mereka menganggap Imam mereka ni Imam Maksum Maksum maksudnya Setara macam Nabi lah Maksum yang kita belajar Tauhid Yang Maksum ni hanya para Nabi Dan para Malaikat Manusia yang bukan Nabi, bukan bukan malaikat itu tak dikira maksum. Tetapi Imam Puak Syiah ni mengatakan bahawa Imam dia 12 ni juga maksum. Tak pernah buat silap, tak pernah buat dosa. Dia senaraikan Imam pertama dia, Imam Ali. Dia sebut Sayyidina Ali lah sebagai Imam nombor satu. Nombor dua Sayyidina Hasan, Anak Sayyidina Ali, Tiga Hussein dan keturunan-keturunan bapa Imam. Memang tak ada kaitan pun Sayyidina Ali sebagai imam dia Sayyidina Ali pun Tak pernah Mengangkat dirinya imam nombor satu ke Sayyidina Hasan Hussein pun tak begitu Cuma datang kemudian Puak Khawarij bermula daripada zaman Sayyidina Ali ni dah ada Puak, Puak Khawarij Yang mengaku kononnya pendokong Sayyidina Ali daripada zaman Sayyidina Osman lagi Diketuai oleh Yahudi Seorang Yahudi Uh, apa nama lupa dia Abdullah bin Sabak Yahudi tu ketika zaman pemerintahan Sena Osman dia isytiharkan dia masuk Islam dan dia nak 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 berbaik dengan Sena Osman supaya dapatlah jawatan-jawatan dalam khalifah tapi Sena Osman tak peduli pun jadi bila Sena Osman dijatuhkan di, di, dibunuh oleh puak pem, uh, pemberontak maka ganti Sena Ali Maka ketika tu dia ambil kesempatan untuk men menjadi penyokong kuat pendokong kuat Ali. Angkat Senan Ali setinggi-tingginya. Tapi Senan Ali dia dia minta jawatan daripada Senan Ali untuk bagi letak jawatan dia yang penting dalam pemerintahan Senan Ali. Senan Ali tak peduli pun pasal dia. Maka sejak tu dia mem membesarkan Senan Ali, ikutlah Senan Ali boleh cara tu boleh bodek Senan Ali. Ha, mengangkat-angkat-angkat maka jadilah kemudian-kemudian ke belakang ni itu puak-puak yang dianggap sebagai puak Syiah sampai hari ni. Dan mereka menganggap imam mereka 12. Nak ceritanya, mungkin dia anggap Imam Khomeini dia tu yang dah meninggal kan di Qom tu. Ha, ha, anggap tu imam yang ke-11. Yang ke-12 mana? Muntazar, Imam Mahdi. Dia kata Imam Mahdi dia adalah imam yang ke-12. Imam Mahdi bagi dia, bagi takrifan dia, cerita ni hal dia punya. Dah lahir sejak abad yang ketiga. Cuma hilang bila masuk dalam gua yang ada di Iran ke? Ada satu gua apa nama tu? Dia kata masuk tu dan ghaib. Ghaib. Dan dia menanti-nanti kemunculan semula, keluar semula. Dia yakin bahawa imam dia tu belum mati. Imam tu, bila selidik-selidik main nama dia, Bukan Muhammad bin Abdullah Namanya Hasan Imam Hasan Al-Askari Dia sebutlah Imam Hasan Al-Askari Itu pun dah jelas Bahawa tak ada pun nama yang Nabi sebut Yuwati'u ismuhu ismi Kata Nabi Nama Imam Mahdi ni Namanya macam aku Malah nama mak bapak dia pun Nama macam mak bapak aku Dah Hasan Askari tak kena mengena tak ada sama langsung dengan Muhammad bin Abdullah kan ha jadi itu dah jelas tak terima lain dan sehingga ni sehingga kini sehingga kini orang di Iran tak semahyang Jumaat dan sentiasa buat jamak Jumaat dia tak buat kan saya pernah singgah di Iran Tehran Memang kita di hotel tanya dia mana masjid yang buat Jumaat. Tengah-tengah budak-budak hotel tu. Ha? Jumaat? Ha? Tak ada. Dia kata okey okey dia tanya orang tanya orang baru bagi tahu you pergi ke Universiti Tehran dalam tu ada orang Arab buat sembahyang Jumaat. Jelas kita pun tahu dah saja nak test. Dia memang kita musafir tak semayan Jumaat kan? Jadi uh, memang dia orang tak buat Jumaat. Kenapa bila ditanya tak buat Jumaat Dia kata imam belum muncul <SILEN> Tu imam dia imam Mahdi ni <SILEN> Jadi sejak Selagi dia tak muncul Selagi itu tak wajib Semayan Jumaat Sehingga munculnya imam Hasan Askari Yang dia kata imam Mahdi tadi Sebagai imam dia Barulah akan turut semayan Jumaat Kan okay? ha. Uh. Jadi kalau Siapa malas nak semayan Jumaat Boleh ikutlah <SILEN> Syiah ni <SILEN> Dan jamak dia sentiasa. Walaupun perempuan rumah sebelah tu, main masjid dah kira musafir, boleh buat jamak. Sebab tu di masjid dia azan tiga kali je. Hmm, tiga kali subuh, zuhur dan maghrib. Zuhur dia dah jamak dengan Asar maghrib dia dah jamak dengan insya' okay. uh, Dia kata dah kira musafir tu. Keluar rumah dia kira musafir. Uh, ringkas mudah untung tu. Kan? Okay. Senang. Jadi nak ceritanya, Puak Syiah ni banyak penyelewengan yang takkan benar dan kita apa yang kita baca buku ni supaya ramai orang tak terpengaruh dengan uh, Imam Mahdi Syiah sebab kawan saya di Jais uh, bahagian R&D masa dia kata tugas dia nak kena selidik kaji 40 jenis ajaran sesat file-file yang dah ada dia kena pergi siasat apa ni dia punya ni lah hantar tim siasat dan kebanyakan daripada 40 kes yang ada belum diisytiharkan sebagai sesat ni masa, masih nak cek, kaji, nak tengok Kebanyakannya mengaku dia tu Imam Mahdi, dia tu orang kanan Imam Mahdi, dia tu pembantu uh, tentera Imam Mahdi, macam-macam Yang kaitan dengan Imam Mahdi kan? Sehingga ada orang perempuan yang bawa ajaran sesat ni, dia mengaku dia Imam Mahdi kalau kita cerita di sini, kalau dia memang ajar sini pun kita tak akan percaya. Tapi macam mana ada orang yang boleh jadi pengikut dia pula? Sebab tu menunjukkan bahawa orang tak kenal. Tak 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 ada ilmu tentang Imam Mahdi sehingga bila datang orang cerita sesat pun ikut. Percaya yang tu betul. Kan? Dan baru ni pula saya terkejut masa saya duduk Haji. Terbaca satu berita yang ada seorang ustaz di daripada satu negeri negeri Sembilan kot ustaz tu. Kan? Dia bawa jemaah dia, isytiharkan jemaah dia Imam Mahdi nak muncul pada hari Arafah tahun ni, tahun yang baru lepas ni lah. Kena pergi? Kita pergi jadi pejuang ataupun apa ni tentera Imam Mahdi. Dia nak pergi duduk di Arafah nak bai'ah dengan Imam Mahdi akan muncul tahun ni. Oh, confident pula boleh sebut tahun ni. Dan dia sebut pula nak isytihar di Arafah. Ni pun dah tak betul dah. Nanti kita baca dalam ni. Pengisytiharan Imam Mahdi bukan di Arafah Depan Kaabah hmm. Dan ada tanda sebelum tu Sedangkan kalau nak kata tahu ni Tak ada langsung tanda sebelum ni kan? Macam mana dia boleh mengaku Dan ramai pengikut dia Yang jual tanah jual segalanya Semata-mata nak buat belanja untuk duduk di sana Nak jadi tentera Imam Mahdi Tak peduli dah pada Anak ke kerja dia tinggal semua Ramai Tinggal timbul isu tu yang menteri agama kita uh, serah pada kerajaan Saudi untuk tangkap dia orang ni. Kan? Masih tak nak balik, ada yang masih tak nak balik. Ada yang lari duk, cuma dulu duduk di kawasan Mekah dah lari duk Madinah. Dah habis dia punya visa, dia orang tak nak keluar juga. Terpulang dia kata pada kerajaan Saudi nak tangkap. Jadi kita pun heran macam mana boleh mak, ya, maklumat yang palsu, maklumat yang tak betul ni tersebar dan ramai pengikut. Kerana orang tidak ada ilmu yang sebenar. Bila tak ada yang sebenar, dia jumpa yang tu dia kata yang tu betul, dia ikut. Maka rasa penting jugalah untuk kita miktau hal-hal ni berpandukan kepada kitab tok Syekh kita, uh, almarhum Sheikh Ahmad Fami Zamzam. Kita dah mungkin uh, yang ikut kelas uh, Habib Mahdi pernah uh, Habib uh, Ali Habib Najmid dengan saya itu saat Mahdi pernah baca yang ni tapi kita baca baru separuh. Dalamnya ada dua kitab. Ada dua buah kitab. Sebenarnya dikompil jadi satu. Satu yang berkaitan dengan hadis 40 hadis peristiwa akhir zaman. Yang tu kita dah khatam baca pada majlis yang yang yang, yang lepas eh. Satu bahagian lagi tajuk kiamat hampir tiba yang menceritakan kisah Imam Mahdi, latar belakang Imam Mahdi, biodata lebih kurang Imam Mahdi dia Berpandukan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan susunan peristiwa yang berlaku. Imam Mahdi, setelahnya baru muncul dajal. Baru muncul Dajjal Selagi tidak ada peristiwa kemunculan Imam Mahdi Takkan berlaku Dajjal Itu rentetan peristiwanya Kronologinya macam tu ha? Jadi kalau kita tengok Antara tanda-tanda yang boleh dikesan Disebut oleh Syekh kita ni Saya tak baca dengan detail lah Mungkin saya ambil beberapa part Tanda yang kita boleh kesan Kita ni dah dekat dengan kemunculan Imam Mahdi Walaupun saya sebut macam tu Dekat dengan kemunculan Imam Mahdi Walaupun tanda dah ada Tapi tak boleh kita jangka dengan tahun Tahun ni, tahun 2022, 2023, 2024 Tak boleh Kalau ada jangkaan yang macam tu Boleh sebut tahun bila berlaku Tolak tepi Jangan kita sebut Jangan kita percaya, jangan terima Kita boleh kata dekat, tapi berapa tahun lagi Ustaz? Tak tahu Dah dekat, tapi berapa tahun? Wallahualam, tahun bila tak tahu Yang nampak, tanda ni dah ada Tanda ni dah ada, ini dah ada dan sebagainya bila masa, Allah Alam. Itu rahsia Allah Taala. Kalaulah angka tahun boleh disebut, sudah pasti Nabi sebut akan seribu tahun lagi ke, seribu lima ratus tahun ka. Sepatimana Nabi juga pernah sebut dengan angka dan tepat yang berlaku. Nabi kata apa? Khalifah selepas aku, Khalifah selepas aku hanya tiga puluh tahun kata Nabi. Khalifah selepas aku hanya tiga puluh tahun. Setelah tu. Uh, apa ni raja-raja uh, uh, yang mencengkam dan bukan khalifah maka dihitung oleh para ulama selepas nabi wafat siapa jadi khalifah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Umar Al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali. Wafat Sayyidina Ali belum cukup 30 tahun. Baru dok ada 29 tahun 4 bulan. Setelah Sayyidina Ali siapa jadi khalifah? Orang kata Sayyidina Muawiyah. Belum ada seorang sebelum Sayyidina Muawiyah yang tak disebut dalam sirah. Tak dipopularkan dalam sirah sebab masa merintahnya terlalu pendek. Sayyidina Hasan bin Ali anak Sayyidina Ali. Jadi khalifah dilantik di Kufah. Dia pegang jawatan hanya 6 bulan. Sebab semenjak dia naik, orang dah mula sibuk nak naikkan Muawiyah bin Abi Sufyan yang berada di Syam. Jauh tu Syam, yang tadi Kufah Iraq. Jadi dah mula makin kuat, makin makin berpengaruh dan makin berpengaruh. Sedangkan Sayyidina Hasan dah dilantik khalifah. Sampai beberapa bulan berlalu, Sayyidina Hasan dah tak senang. Dia takut-takut sana dah bai'ah angkat jadi khalifah, dah Islam orang Islam ada dua khalifah lah pula. Dia khalifah, Muawiyah pun diangkat sebagai khalifah juga. Tak sepatutnya jadi dua khalifah. Sampai satu masa, dia rasa aku nak undur diri. Maka dia letak jawatan. Sebagai khalifah. Kita kata yang kelima selepas Sena Ali. Letak jawatan. Dia letak jawatan tepat tarikh letak jawatan dia. Cukup-cukup tarikh kewafatan Nabi lengkap 30 tahun. Tepat 30 tahun. Setelah tu naik Muawiyah. Muawiyah, walaupun namanya khalifah Umawi yang pertama. Khalifah yang kedua, khalifah juga. Tapi sistem dia lain sikit pada sistem khalifah 4 ataupun 5 orang yang awal tadi. <coughs> khalifah yang 5 tak pernah ada pengganti. Tak pernah lantik pengganti sebelum dia turun. Ataupun sebelum dia mati, wafat. Abu Bakar tak pernah istiharkan. Lepas aku Omar ya. Eh. Omar tak pernah lantik lepas aku Osman ya. Eh. Osman tak pernah sebut lepas aku Ali ya. Eh. Dan begitu Ali tak pernah sebut lepas aku Hasan Bila meninggal senang Abu Bakar Suddik. Kaum muslimin lah yang bermesyuarat lantik Sena Umar. Wafat Sena Umar, mesyuarat lantik Osman, Sena Osman bin Affan. Wafat, mesyuarat lantik Sena Ali. Pelantikan dengan syura di kalangan para sahabat yang ada berbaki masa zaman tu. Tak pernah di-appoint dulu, lepas aku orang ni, lepas ni orang ni. Tapi sejak Muawiyah, juga seorang sahabat Nabi, dia buat sistem lain selepas aku anak aku dah ada apa ni macam kita sebut raja muda pemangku ke segalanya betul-betul dia meninggal naiklah Yazid bin Muawiyah anak andanya hmm. tapi walaupun bagaimanapun kita tak boleh nak mencerca juga Sayyidina Muawiyah juga seorang sahabat Nabi dia juga penulis wahyu al-Quran zaman Nabi lagi seorang sahabat yang baik cuma tu cara ijtihadnya tapi nak sebut nabi sebut tadi lengkap 30 tahun memang tepat turunnya sana Hasan lengkap 30 tahun dengan harinya bilangan harinya juga tepat jadi kalaulah Imam Mahdi nak muncul ada tarikhnya sudah pasti nabi sebut 1500 tahun selepas wafat aku ke kan ha. jadi yang menunjuknya bahawa kita nak tolak kalau dijangka dengan tahun tak payah nak mik tak payah nak percaya tak payah nak war-war kan banyak ustaz-ustaz dah buat calculation tak tahu lah saya tengok dalam YouTube ada dia buat calculation dia kira macam ni, kira macam tu. Ada dalam 40, 40 tahun lagi. Dijangka dua, bukan 40 tahun, berapa 20 tahun lagi. Dijangka dalam 20, 40 akan muncul Imam Mahdi. Haa oh, pula. Terpulanglah lah kat, kat, ni. Tapi bagi saya, saya tak nak uh, apa ni, pegang pada mana-mana orang yang buat jangkaan tahun. Kita sekadar berpandu apa yang Nabi sebut. Lepas peristiwa ni, peristiwa ni dan sebagainya. Okey, peristiwa yang paling utama. Yang boleh kita nampak dan nilai Dekatnya kita dengan zaman kemunculan Imam Mahdi eh? Okey tadi mungkin tuan-tuan perempuan tertanya Ustaz sebut Nama Imam Mahdi sama dengan nama Nabi Muhammad Maknya ayahnya Tapi pasal Imam Mahdi Nama na Nabi Muhammad tak nama Mahdi pun Sebenarnya Imam Mahdi tu bukan nama dia Bukan nama maikat kelahiran kat, kat beranak dia nama Mahdi tak, itu jawatan Macam jawatan khalifah eh, Nama dia nak Macam Nabi Muhammad Muhammad bin Abdullah Walaupun khilaf ulama Mungkin Ahmad bin Abdullah eh, Maknya gitulah Aminah dan juga Ayahandanya Abdullah Itu jelas dalam hadis Nabi SAW Kelahirannya bila Dan siapa yang bakal Jadi Imam Hadi Dilantik Imam Hadi ketika umur dia hampir 40-an ada yang mengatakan 40, ada yang mengatakan 38 dan sebelum 30 40-an. 40 <coughs> Maksudnya dekat-dekat 40-an. Uh, ada tak kita boleh nampak? Ah, oh, dia lahir tu. Lahir lah di Madinah tu orang ni. Tak. Sebelum dia diisytiharkan jadi Imam Mahdi, tak ada siapa boleh tahu budak ni. Budak ni. Orang yang lahir ni, yang ni lah. 40 tahun nanti dia akan dilantik. Tak ada. Dia sendiri tak tahu. Mak bapak dia pun tak tahu. Orang lain pun tak akan tahu. Kecuali di kalangan wali-wali Allah Mereka kenal Tapi mereka takkan sebut Oh orang tu Sekian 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 tak ada ha? Sehinggalah dia dilantik nanti Dalam keadaan dia sendiri pun tak boleh terima Engkau nak lantik aku jadi Imam Mahdi Eh tak nak, Aku pun bukanlah aku tak layak dan sebagainya Dia sendiri rasa memang bukan dia Sedangkan ulama-ulama tadi kenal Dialah tanda yang ada pada dia ha? Nak sebut je macam tu Okey jadi kita tak boleh yang kata oh lahir aku kat Madinah. Oh ni budak ni lah gambar ni lah. Oh dulu ada tersebar gambar mungkin inilah Imam Mahdi budak ni. Itu lagi tolak tepi. Kalau ada jangkaan yang macam tu. Kita akan kenal Imam Mahdi bila diisytiharkan nanti baru tahu oh ini orangnya. Sebelum tu kita takkan tahu. Malah mak bapak dia pun tak tahu. Dia sendiri pun tak tahu. Hanya rahsia yang Allah simpan kepada para aulia wali-wali Allah. Ha? Eh? Okey. Um, tanda yang dekat Yang kita boleh nampak ni Iaitu pembangunan sekitar Baitul Maqdis Sekitar Baitul Maqdis Disebut oleh Syekh Fahmi Zamzam Nampak je petanda awal ni Dah nampak jelas Kalau kita tengok zaman sekarang Yang pernah pergi ke Baitul Maqdis kan Sekitarnya Pembangunan perumahan-perumahan Yahudi ni Canggih Hebat universitinya Malah bandaraya Dekat dengan dia Tel Aviv hebat dari sudut pembangunannya structure apa ni bangunannya disusun dengan baik dan hebat berbanding dengan sebelum-sebelum tu orang Arab tahu pembangunan rumah Arab ni macam tak tersusun lah selera gitu kan dan sekarang ni pun kalau kita masuk di kawasan perumahan orang Yahudi memang apa dia punya property rumah dia tu tersusun cantik indah modern. kan modern universiti dia hebat tapi kalau masuk pengembangan Arab, sampah sarap dan sebagainya, itu dah nampak jelas. Dan tambah di kawasan Tel Aviv, masa kami pergi di sana, kita lalu Tel Aviv sebab nak pergi ke Tasik Tabariyah. Itu juga sebagai tanda dajal. Pergi sana, memang kita tengok bangunan hebat dan dia orang kata, sehinggakan WhatsApp kita pun dipesan oleh guide-guide kami orang Palestin sana. Dia kata tolong kamu lalu di kawasan Tel Aviv ni Jangan whatsapp yang bukan-bukan Walaupun whatsapp kaum Malaysia Whatsapp sama kita Jangan Sebab ini akan terus dapat Dia ada, boleh, boleh tahu lah Kita hantar apa Tambah-tambah lah sebut tentang Yahudi ke lagi lah Kan lagi dia akan Boleh detect kita punya mesej tu Walaupun kita hantar pada orang lain Dia boleh detect Jadi tu nampak canggih hebat Teknologi Dia orang di situ jadi ini yang disebutkan sebagai tanda yang apa ni Sheikh Fahmi sebut, petanda lebih awal yang dapat dirasakan sekarang ini ialah pembangunan yang semakin meningkat di kawasan Jerusalem, Baitul Maqdis ataupun di kawasan uh, tanah suci Al-Aqsa tu. Sekitar itulah. Tanah-tanah orang Arab Palestin terus saja dibeli oleh orang Yahudi, cara baik dibeli. Cara yang biasanya dihalau keluar ya. Kan? Ini sebagai tanda kadang-kadang kita heran. Kan kita tahu di Masjid Masjidil Haram doa makbul. Tambah di Multazam. Kena pula bulan bulan Ramadan malam 27 Lailatul Qadar. Doa imam diaminkan oleh juta manusia. Ya Allah. Apa ni? Keluarkanlah ataupun hinalah orang Yahudi, Zionis yang menjajah di Palestin. Kembalilah tanah Arab Palestin kepada orang Arab. Tapi tak nampak berjaya, tak nampak makbul. Sebenarnya bukan tak makbulnya, tapi Allah simpan kemakbulan tu belum sampai waktunya. Kenapa? Perjalanan dunia yang Allah atur tu macam tu. Sebab kenapa orang Yahudi sekarang ni datang berkumpul dan berjaya senang-senang bawa dia kolek mana Yahudi negara mana Ukraine yang berlaku perang dia pergi cari orang Yahudi. Main datang Palestin ni. Dia cari berapa ramai orang Yahudi Yaman telah dipindah. Yahudi di Morocco dah dipindahkan. Yahudi negara Arab ni dah dipindahkan ke sini dan ditawarkan dengan tawaran rumah free kereta dia bagi allowance bulanan ada wang anak setiap perhid dia akan bagi sekian ribu sekian ribu pendidikan percuma sampai universiti hebat dia cari semua ni termasuk pernah dengar cerita dulu-dululah apa ni siapa yang menceritakan bahawa pernah datang ke Malaysia ni dia orang cari zuriat orang Yahudi sebab ada kubur Yahudi kan di Penang kan Pernah orang Yahudi menetap di Malaysia tapi mungkin dah tak ada lah. Tinggal kubur, orang dia pun dah lari ke mana tak tahulah. kan? <coughs> dia orang cari zurek zuriat tu. Offer untuk datang duduk di Palestin. Sebab tu dia rampas tanah orang Arab senang-senang. Dia buatlah macam-macam ceritanya dengan orang Arab lari keluar. Dia bagi kunci ke tu, orang Yahudi masuk, dia mengaku ni rumah dia dah. Orang Arab datang tuntut apa pun, dia tak akan bagi apa, -apa pun. Kan? Jadi sebab apa satu masa saya mengaji antara perbandingan agama dulu ada satu kitab Al Milal wan Nihal berbagai-bagai agama dan muka bumi ini. Salah satu akidah orang Yahudi dia menganggap bahawa yang ada di muka bumi tanahnya harta segalanya adalah hak orang Yahudi. Malaysia ni hak orang Yahudi, endonkan segalanya. Jadi seluruh dunia ni dia punya. Jadi orang yang milik kita berarti dia curi hak Yahudi. Jadi seolah kita curi hak dia lah ni. Tanah kita, rumah kita, kereta kita, emas perak yang kita miliki tu hak dia belaka. Sebab tu bila dia ambil, dia boleh mengaku dia punya. Dia kata dia ambil balik hak dia. Palestin dia mengaku hak dia punya. Eh. Dia bukan curi. Dia ambil dia punya. Dia ambil balik hak dia punya. Eh. Sebab tu senang-senang dia rampas dan sebagainya. Jadi itu disebutkan bahawa apa ni, kawasan Baitul Maqdis ni. Naik dan kita sebut tadi kenapa berkumpul, berjaya, senang dia kumpul. Sebab itu aturan Allah. Sehingga satu masa nanti peristiwa Nabi Isa turun. Nabi Isa membunuh orang, orang, apa ni? Membunuh Dajjal. Setelah tu misi dia, setelah mati Dajjal dia bunuh. Dia bunuh orang Yahudi, perang orang Yahudi. Ada tak cerita Nabi Isa kenapa mereka bunuh Yahudi? Pergi Ukraine bunuh Yahudi? Tak ada. Nabi Isa bunuh Yahudi di Palestin. Jadi seolah Allah sedia ada sekarang ni. Memang Yahudi ambil Palestin tu. Datang ramai kumpul-kumpul kumpul kita doa lah. Allah belum simpan doa kita. Belum sampai lagi. Yahudi nak bagi duduk penuh Palestin ni. Ha, Nabi Isa datang senang pancung. Kan? Tak ada kuasa lain yang mampu halau dia orang kecuali Nabi Isa nanti saja. Itu je. Kuasa dunia hebat macam mana pun takkan mampu halau dia orang keluar dari situ. Dia orang akan datang berkumpul lagi ramai. Sekarang ni kita nampak kan ha. uh, apa ni jadi kalau boleh, kalau ada kemampuan orang yang belum pergi ke sana, ziarahlah ke Baitul Maqdis, bukan tujuan nak tengok Tel Aviv tu tujuan nak ziarah Baitul Maqdis kerana ini juga perintah Nabi SAW bila dia tanya tentang Baitul Maqdis, Nabi SAW kata datanglah kamu ke sana dan ziarahlah kamu sana salat di sana, kerana salat di sana digandakan seribu kali ganda dalam hadis tu, walaupun ada hadis lain 500 kali ganda saya nak saya datang ke Maimunah Isteri baginda Nabi SAW tanya Rasulullah kalau tak mampu Nabi kata, Nabi kata kalau tak mampu kau hadiahlah minyak Ataupun sedekahlah minyak untuk dinyalakan lampu dalam masjid Masuk sedekah duit hantar sana Kamu kena prihatin dengan Baitul Maqdis kan? Nabi tak kata kalau ada Yahudi perintah ke Ataupun ada halangan tak payah pergi tak. Sehingga Nabi kata La rihal. Jangan kamu bersungguh-sungguh Beria-ria Orang kata pulun sangat nak nak pergi Kecuali tiga tempat ni Bersungguhlah kamu pergi. beria rialah kamu datang tiga tempat ni. Dua tanah suci Mekah Madinah dan satu lagi Baitul Maqdis. Halang macam mana pun kita boleh tak terpaksa kena bayar dia punya fee untuk visa dia pun kepada Israel. Pergi juga. Walaupun ada halangan. Niat kita nak ziarah dan itu adalah perintah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Uh, dan kita tengok memang kalau kita lalu di kawasan Tel Aviv laluan nak pergi Tasik Tiberias tu memang pembangunan perumahan dia memang tersusun cantik banglo-banglo atau kawasan bukit dan sebagainya kan eh? senang-senang malah orang Palestin cerita uh, apa ni kami dah usaha berapa banyak dah lama dah tanah ni tumbuh apa ni tanam zaitun tanam macam-macam dia orang datang dia pagar dia mengaku dia punya dia petik makan gitu je Memang pun kita dah tahu tadi dia punya kepercayaan dia kata tanah dia punya orang Arab yang curi dan sebagainya. Uh, <coughs> itu disebut tanda yang pertama. Petanda kita tengok sana. Dah nampak sekarang, dah jelas sekarang. Tanda tu dah jelas. Imam Mahdi akan lahir dan beliau akan memimpin umat Islam. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tadhhabu ad-dunya hatta yamlikal Araba rajulun min ahli baiti yuwati'u ism, ismuhu ismi kata Nabi SAW riwayat Imam Tirmizi dalam Babul Fitan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dia berkata baginda Rasulullah SAW bersabda dunia tidak akan hilang masa tak akan berlaku kiamat sehingga bangsa Arab akan dikuasai oleh seorang lelaki daripada keluargaku yakni keturunanku kata Nabi SAW yang namanya sama dengan namaku. Ha, yang kita sebut tadi. Muhammad ataupun Ahmad bin Abdullah. Juga mak ayah. Sama dengan mak ayah Nabi SAW. Dan memang jelas daripada keturunan Nabi. Para, para ulama membuat kesimpulan. Mungkin dia daripada jalur kan. Apa ni, zuriat Nabi ni daripada dua cucu Nabi. Hasan dan Husin. Radiyallahu anhumah. Jadi kemungkinan ayah hendanya sebelah Sayyidina Hasan, bondanya sebelah Sayyidina Husin. Nak ada kaitan dua tu. Kebiasaan para apa habaib contohnya kebanyakan mereka ialah Sayyidina Hasan, Sayyidina Hasan saya, Husin, Sayyidina Husin. Tapi uh, dia ni ada ada juga yang macam bercampur lah kita kata kan daripada jalur ni jalur ni. Dan daripada Imam Mahdi ni daripada dua jalur tersebut. Sama ada ayahnya sebelah ni, mak dia sebelah ni ataupun sebaliknya. Hmm? Hadis ini menerangkan kepada kita bahawasanya dunia ini tidak akan kiamat sehinggalah bangsa Arab dan juga bangsa Ajam dikuasai oleh seorang lelaki keturunan baginda Rasulullah SAW iaitu digelar sebagai Imam Mahdi. Beliau akan dilantik dan akan melaksanakan keadilan di atas muka bumi ini dan diikuti oleh seluruh kaum muslimin. Akan ada di bawah pemerintahannya, zamannya tidak ada langsung kekejaman. Maksudnya orang Islam yang taat pada dia. Maka siapa yang bai'ah dengan dia, taat pada perintah dia, walaupun kita duduk Malaysia, banyak orang tanya, nanti di bai'ah di Mekah. Kita duduk Malaysia takkan nak lari pergi Mekah. Kalau mampu, silakan. Kalau tak mampu pun, kita tak terlepas daripada jadi pengikut dia. Boleh jadi kalau kita taat dengan arahannya, apa yang dia arahkan, maka kita juga jadi pengikut dia. Ha? Ha. Kalau tak nak patuh, maka kita akan jadi lawan dia dan pengikut dajal nanti automatik orang tu akan jadi pengikut dajal sebab dia tak nak patuh kepada arahan Imam Mahdi yang kalau patut kita di sini ni kena ikut kena ikut ya? Eh? Ha, Masya Allah tanda-tanda Imam Mahdi akan dibayar sebelum Imam Mahdi datang memimpin umat Islam ada berapa tanda yang akan muncul terlebih dahulu ha, ni pelik ni nak cerita pelik benda pelik pelik berlaku tapi itu disebutkan syekh kita ni mungkin dia kutip juga daripada hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga huraian-huraian uh, para ulama tentang kemunculan imam mahdi ada tanda yang pelik berlaku yang pertama munculnya sebuah binatang Ah, maaf saya sebut binatang bintang silap baca pula astagfirullah kan mata kelabu-kelabu ni kan munculnya sebuah bintang yang berekor di ufuk timur dan bintang ini Maksudnya dia manjang lah Tak tahu macam mana kita nak cerita pun Kena tuan-tuan cek dengan ahli bintang lah tengok kan? Astronomi tengok Apa maksud begini dan begitu kan? Uh, yang akan kelihatan di atas langit Selama tiga malam atau tujuh malam Kekal benda tu Nampak tiap-tiap malam selama seminggu tu Nampak tu ada, ada lagi, ada lagi Tu mula munculnya benda ni Tanda tak lama dah beberapa bulan bukan makan tahun dah tu makan beberapa bulan sebelum kemunculan Imam Mahdi Okey tanda yang pertama tak tahulah boleh cek dengan orang ahli bintang lah kan ha, tentang kebenarannya tanda ni yang kedua gerhana bulan berlaku pada Ramadan dan gerhana matahari juga berlaku pada pertengahan Ramadan yang sama Malam pertama gerhana bulan, malam pertama Ramadan. Malam kedua, eh, malam pertengahan Ramadan tu juga gerhana matahari. Jadi sebulan Ramadan ada dua gerhana. Ha, jadi Alhamdulillah Ramadan yang lepas ni tak ada. Kan? Macam mana dia orang boleh kata nak muncul Arafah tahun ni? Itu tanda ialah orang tak belajar dia tak tahu maklumat-maklumat ni. Hmm. Jadi kalau ada berlaku Ramadhan yang Tanda tadi, berarti Akan berlaku beberapa bulan setelah tu Kemunculan Imam Mahdi ha. Yang ketiga Kemudian pada musim haji Tahun tu Tahun apa? Tahun yang Ramadhan tadi Berlaku gerhana, Ramadhan Syawal, Syawal dah siap nak pergi haji dah Zul dah terbang Zul Hijjah musim haji Kan? Yeah. Uh, ada yang pergi awal zul qaidah tapi ada yang akhir macam saya baru ni tak jangka pun nak pergi tapi rezeki Allah catit sampai sampailah kan <coughs> uh, tapi asbab Habib Najmudin jugalah jemput dah jemaah dia ramai sangat tambahan 300 orang jadi dia minta saya bantu dia ah saya seronok alhamdulillah rezeki saya kan <coughs> ha, uh, sebab tu orang tanya kat saya tak pergi tahun ni saya kata tak pergi tak pergi tak ada tak ada rezeki <coughs> tahun ni tak tahu hilang kan. Dia <tuh> ada sana kan? Seminggu je urusan. Saya punya urusan kan. Seminggu ke enam hari gitulah lebih kurang enam hari daripada dia call terus serah pasport begini begitu begini begitu lepas pergi. Alhamdulillah rezeki yang tak dijangka. Jadi pada musim haji tahun tu bulan Zulhijjah tu apa berlaku akan berlaku huru-hara di Mekah sehingga berlaku pembunuhan Perang macam perang lah Kau ni bunuh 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 Di kawasan Mina Tak tahu apa sebab Adalah sebab tertentu yang akan tahu nanti Tapi sekarang kita tak tahu apa sebabnya Mungkin sebab politik Sebab apa-apa yang Allah alam Yang sehingga berlaku Pembunuhan besar-besaran di kawasan Mina Kan Kawasan Mina Sehingga darah mengalir banyak Seolah anak sungai di kawasan Jamarat Terutama di jamrah Aqabah. Jamrah yang ujung tu. Kan lepas jamrah tu, depan dia tu dia buat macam rem turun ke bawah landai. Kan? Kalau orang di tingkat satu, dia boleh turun gitu. Dia naik tingkat satu, mula ground floor tingkat satu. Dua, tiga. Biasa kita daripada kemah. Orang daripada kemah jalan kaki sampai ke tingkat tiga. Dia tak boleh nak pergi tingkat satu bawah. Memang laluan tu bawa ke tingkat tiga. Kita tak jumpa pun ground floor bawah tu. Adalah eskalator turun Kalau turun Payah dah nak naik Kan uh, Jadi kita dah lontar Kita balik pun Daripada tingkat tiga Sampai ke kemah kita Tahun ni Masya Allah Orang tak ramai Senang Kami pun melontar di siang hari Kalau dulu tabung haji Isytiharkan Jangan melontar di siang hari Sesak Bahaya Kami Kita selalu melontar di waktu malam Tapi tahun ni kita melontar Alhamdulillah Di siang hari Waktu duha tu Sampai-sampai daripada Muzalifah Semayang subuh, sarapan pagi Habis kata jom kita jalan pergi Saya pun risau juga Allah mak ni Hatta Abu bon Haji tak pergi-pergi waktu siang ni Tak apalah jom Serah je lah jom Pergi-pergi memang lapang, senang, selesa Kan tak ramai orang Jadi kita boleh tahallul awal Awal sikit kita gunting rambut tu eh, Siang dah selesai kalau tak nak tunggu malam lagi pula Baru boleh gunting Jadi uh, cuma yang peliknya De, tak ramai tapi dia letak kami punya kemah tambah lagi satu dekat 2 km belakang lagi pula. Kalau dulu jalan 3 km kami kena jalan dekat 5 km. Tu dia walaupun kemah tak tak sesak. Kan dia bagi tilam bantal, boleh letak beg ke kanan, boleh buat surau dalam kemah. Ha, lapang. Kan tandas pun tak payah queue 4 5 orang, 6 orang, dekat seorang, dua orang dah masuk masuk masuk. Senang. Tapi dia letak jauh kami. Ya kan, pula kan ha, Mungkin banyak kemah yang dia tak selenggara Dia selenggara untuk orang nak duduk je Kemah yang dekat-dekat ada yang kosong tertutup, tertutup, tertutup Tak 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 diguna ha, Jadi dia mungkin nak buat jarak-jarak bagi jauh kot kan? Tapi ala kuliah kita terima je lah kan? Lantar Tak ada insiden apa yang berlaku Yang diisytiharkan Yang diwawar kan Kata berlaku kematian ramai di Mina Terowong blackout dan sebagainya Memang ada terowong blackout Tapi waktu malam yang kami dah tidur lena dah Pukul 1 ke berlaku 12.30 1 gitu Kita tak terlibat pun Memang blackout Ventilation dia tu mati Dan api pun lampu Jadi semua ada phone Boleh gelap, gelap tu boleh cerah Boleh jalan keluar dengan aman Tak ada masalah pun Tapi dia dia sebarkan gambar Mati ramai Mayat ramai Itu cerita zaman bila tu kan Gambar tu Jadi Apa ni Kaga di Malaysia risau kami duduk sana pun tak tahu bila berlaku dapat WhatsApp orang Malaysia hantar betul ke ni berlaku? Ha terkejut kita. Kan kita pun tak tahu bila berlaku, semak dengan Tabung Haji memang ada tapi tak ada kematian apa pun. Kan. Jadi itulah benda-benda tu kita kena banyak kena hati-hati. Tapi kadang-kadang orang buat buat TikTok belalah hantar, merata kan. Jadi merisaukan keluarga di sini. Okey, di sana akan berlaku pada tahun tu berlaku pembunuhan. Apa sebab kita pun tak tahu. Mungkin politik, mungkin rempuhan ke benda wallah alam tapi yang pastinya akan mati ramai darah mengalir macam anak sungai. Punya banyak berlaku. Dan akan berlaku juga rampasan harta-harta di Mekah dan di ialah kita semua duk Mina, Mekah kosong. Maksudnya tak ramailah. yang lari balik daripada hari Mina tu lari ke Mekah sehingga mereka curi bilik orang, harta orang, hotel macam-macam. Kan? -macam. Ya yang sedang melakukan jemaah haji pada tahun tu. Jadi siapa yang berlaku tahun ni, terimalah akibatnya. Walaupun sama, sama ada dia mati syahid ataupun dia selamat, kalaulah dia ada pada tahun ni dan dia mungkin terselamat daripada pembunuhan ramai. Kan? Kalau boleh tak balik Malaysia lagi bagus, kan? Sebab apa? Tahun tu akan munculnya Imam Mahdi. Bila? Bulan Muharram. Nah, bulan Muharram. Setelah tahun ni Zulhijjah kan Muharram lepas tu Bulan Muharram tu akan munculnya Imam Mahdi <coughs> Okey, Satu lagi tanda ha? Satu lagi tanda Muncul tapak tangan yang terhulur Dari langit Sehingga dapat disaksikan di kebanyakan tempat Dengan suara seruan dari langit Seruannya Sungguhnya pemimpin kamu adalah Imam Mahdi Tak pasti yang ni Tangan tu bentuk awan ke? Wallah alam Tak pasti Suara pun akan dengar Mungkin dengar orang sekitar Mekah yeah. Dengar suara ni yeah. Dalam satu riwayat yang lain ada disebutkan bahawa Suara seruan itu ialah Sungguhnya wali-wali Allah itu adalah Pengikut Imam Mahdi yeah. Siapa nak jadi? Orang yang saleh, Pengikut Imam Mahdi uh, Ikutlah wali-wali orang saleh. Uh, isyarat daripada dia orang kan dia orang akan dapat walaupun dia wali-wali di Malaysia ke kan, contoh contoh lah kan kalau ada dia akan dapat apa yang berlaku sana dia akan bagi tahu pada uh, panik kaum muslimin di sini hmm. jadi tanda-tanda ni barulah kemunculan yang sebenar Imam Mahdi dan yang saya sebut tadi bulan Muharram semenjak penghujung Zulhijjah lagi Uh, akan datang tujuh orang para ulama wali-wali Allah tujuh orang daripada negara yang berbeza dan datangnya mereka ke Mekah um, apa ni tak bukanlah dengan cara pakat jom kita pergi jom kita pergi tak cara kebetulan wali-wali Allah daripada tujuh negara ni akan datang berkumpul jumpa di Mekah eh tuan dari mana dari contohlah dari Mesir dari Yaman dari sekian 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 apa tujuan datang? Semua matlamat sama Tujuan sama Nak cari imam yang boleh menyelesaikan Huru hara kaum muslimin sekarang ni Yang memimpin umat islam Iaitu imam Mahdi Semua misi sama Akhirnya mereka bergabung tujuh orang Cari Di sekitar Mekah Mana budak ataupun pemuda Yang nak dilantik menjadi imam Mahdi Baru waktu tu mereka dah, dah tahulah tanda disebut oleh Nabi Tapi nak cari muka yang mana Yang duduk sembunyi kat sini ke kat sana ke dikatakan ketika itu akan mereka jumpa dengan peristiwa-peristiwa yang berlaku. Ya. Eh? Jadi apa ni kita kena hati-hati dengan maklumat yang tak betul. Jadi saya yakinlah dengan apa yang dikumpulkan oleh tuan guru saya, tuan guru kita semua, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam dalam bukunya ni walaupun dia tak datanglah bentuk dalil-dalil yang jelas, eh? dalil hadis dan sebagainya, tapi kita yakin dia juga seorang ulama yang amanah yang ikhlas dalam mengumpulkan banyak hadis Sehingga dia tak buat dalam bentuk hadis-hadis Tapi buat dalam bentuk kronologi cerita-cerita Yang boleh mudah kita ambil ilmu dan faham Hmm Kalau ikut hadis memang tak ikut susunan Kan hadis cerita ialah macam-macam dia ceritanya Hadis berkaitan dengan hadis saya tengok dah Berkaitan dengan hadis ni memang tak tak ikutlah susunan macam syekh kita buat Berlaku yang ni lepas tu berlaku yang ni, berlaku yang ni, berlaku yang ni Hmm jadi tadi apa munculnya uh, bintang yang berekor dan yang kedua gerhana pada Ramadan bulan dan uh, matahari uh, sehingga peristiwa ni belum berlaku kan tak pernah berlaku sebulan dua gerhana kan yeah. uh, baru kali ni berlaku itu sebagai petanda dah dekat lepas tu musim haji setelah Ramadan tersebut musim haji yang penuh dengan huru arab tapi orang pergi pada peringkat awal orang tak sedar pun pergi nya biasa tak ada lah bersedia nak bawa pedang ke apa semua. Tak ada. Kan? Dia pergi macam biasa. Tapi tiba-tiba berlaku di situ. Pada uh, ketika hari kita duduk di Mina. Bermula kita duduk di Mina bila? Iaitu pada malam <coughs> 10 Zul Hijjah. Kita di Arafah hari Wukuf 9. Kadang-kadang uh, 8 bulan dah mula duduk situ. Masa tahun ni, uh, kami uh, bersama dengan Abid Nanyudin bawa jemaah kita duduk di Mina dulu malam tu. 8 bulan kita pergi Mina, orang pergi Arafah. Kita nak amalkan satu sunnah yang sukar kalau kita nak buat dalam jemaah yang lain. Yang tabuh haji tak tak mampu nak buat macam tu. Sebab apa? Sebab pengurusan bas, pengurusan kemah di Mina payah bila ramai kan. Tapi dalam grup kecil tu boleh kita minta request, dia orang terima, boleh buat. Sebab tu banyak uh, travel haji dia tak berani janji. Wira sarjana yang saya bawa pun dia tak berani janji kita akan buat apa ni hari tarwiyah disebut. Sunnah Nabi hari tarwiyah 8 bulan dia duduk di Mina dulu bermalam satu malam di situ. Tak berani janji sebab tak tahu lagi dia orang lulus ke tidak. Pergi sana minta rekai barulah dia benarkan baru boleh. Ya. Eh? Jadi Alhamdulillah kita dapat bermalam di Mina 8 dan barulah besoknya 9 bulan kita bertolak ke Arafah untuk wukuf dan malam ke Muzalifah dah tarikh 10 bulan lepas tu lepas tengah malam kita pergi ke Mina dah duduk di Mina walaupun sepatutnya kewajiban kita duduk di Mina bermula daripada 11 bulan tapi kita dah sampai awal 10 bulan malam tu dah sampai eh? ok uh, jadi 11, 12 dan 13 cuma 12, 13 ni membuat jadi pilihan nak duduk 13 ataupun nak skip 13 tak nak 12 balik Mekah oi oh, eh, mengajak haji pula tadi kan cerita kursu haji pula ha, nanti kita simpan dalam haji nanti yang ni cerita Mekah ni dia, bila sebut Mina kita pun nak cerita hal tu ok itu antara tanda di, berlaku di Mina dan muncul tapak tangan ni kita tak pasti sama ada nampak real tapak tangan ataupun dalam bentuk rupa awan ataupun rupa yang macam mana Wallahualam kita terima saja apa yang disebutkan dalam tanda ni dan ada seruan bila diseru demikian kalau lah sebab tu uh, tahun ni tahun ni tiba-tiba keluar karar karar ni ketetapan kementerian haji Saudi orang dah beli tiket sampai 16 Muharram 17 Ramadhan balik Malaysia 17 Muharram eh Muharram ah, yalah Muharram lah kan tiba-tiba dia keluar karar karar Kata, mesti semua jemaah haji 100% kena keluar daripada Saudi sebelum 15 Muharram. Paling akhir, 15 Muharram. Oh, kalang-kabut orang 17, 16. Jadi, dia orang buat surat macam manalah rayuan ni, susah nak beli tiket kapal terbang, kapal terbang tak ada kosong. Dia kata, kalau lewat satu hari akan didenda 100 rial ke apa satu pahit. Jadi, kalang-kabut lah. Lepas tu dia... Bila dah tekanan-tekanan banyak macam tu... Bukan Malaysia je... Jemaah lain... Eh, Pakistan tak balik lagi... Banyak-banyak negara tak balik lagi... Jadi dah... Barulah dia ubah... Okey tak apa lah tak apa... Tahun ni dia benarkan... Mungkin tahun depan... Dia akan buat ketetapan... Tah 15... Tah 1 Maharam pula... Mungkin dia akan... Diawalkan... Diawalkan... diawal. Nak suruh orang... Orang rakyat tabung haji... Orang haji ni... Keluar awal... Ha, jadi nampak macam... Nak ada kaitan lah pula dengan ni... Eh, supaya tak berlaku peristiwa. Uh, kemunculan Imam Mahdi ni masalah orang-orang mereka yang tak setuju ni dengan Imam Mahdi dah mula merancang supaya orang semua balik-balik-balik tak payah duduk Mekah kan uh, memang daripada dulu lagi dia dah buat kan visa permit yang kena bayar sekian-sekian sekian banyak orang dah lari keluar daripada Mekah kerana tak mampu nak bayar permit tu okey jadi itu nampak petanda tanda dan bai'ah Imam Mahdi apabila tiba bulan Muharram setelah peristiwa berdarah di Mina tu pada maka pada saat itu Imam Mahdi akan dibai'ah dilantik menjadi pemimpin Imam Mahdi lah orang tadi Muhammad bin Abdullah tadi dilantik jadi Imam Mahdi eh? pada mulanya telah datang ke negeri Mekah tujuh para ulama wali-wali Allah yang datang dari penjuru dunia yang berbeza tanpa ada sedikit pun perjanjian di kalangan mereka mereka datang dengan tujuan macam nak buat umrah Tapi tujuan utama mereka sebenarnya nak cari Imam Mahdi Tapi sambil mereka buat umrah Mereka datang ke Mekah dengan tujuan yang sama Dah jumpa, berkumpul, tanya perkenalan-kenalan Rupanya matlamat yang sama Kisah yang berlaku macam tu Sama dengan peristiwa Ashabul Kahfi Ashabul Kahfi cuma tak cari Imam Hadi lah Ashabul Kahfi, tujuh orang Ashabul Kahfi ni pun Bukan rancang, jom kita lari keluar Tak Mereka ni daripada lain-lain uh, keluarga dan ada yang tak kenal mengenal pun sama Dewang ni. Tapi pemuda bila diperintah satu negara untuk sujud kepada raja tersebut, maka mereka tak sujud, tak senang hati. Sedangkan mereka ni orang kedudukan. Mak ayah dia orang berjawatan tinggi dan keluarga dia, dia orang ni keluarga-keluarga keluarga yang hebat, bukan orang miskin, bukan orang bawahan. Orang dekat dengan istana. Jadi mereka sanggup tinggal kemewahan istana dia, sanggup-sanggup tinggal, tak peduli yang penting iman aku selamat lari keluar. Sehingga bertemu di persimpangan macam di luar negeri tu dah. Bertemu tu, mereka tak berani nak cerita niat dia tu tujuan nak lari daripada raja yang suruh sembah tadi ni. Tak berani nak cerita. Tanya-tanya tanya tanya sembang pisai main Nampak tujuan sama, barulah cerita matlamat rupanya sama matlamat dia orang keluar nak lari daripada kesesatan agama tadi. Nak selamat iman dia orang ni tinggal semua tinggal tinggal yeah. jadi tujuh orang ni tak kenal pun jumpa baru tahu matlamat sama akhirnya Allah selamatkan mereka <coughs> ok jadi ulama tadi pun sama tujuh orang datang tak ada tujuan tak ada janji pun datang-datang rupanya matlamat sama mereka datang ke Mekah dengan tujuan yang sama iaitu mencari Imam Mahdi di Mekah ini untuk membaikahnya dan mereka masing-masing dah ada pengikut belakang dia orang tu yang telah dibaiah oleh 313 orang yang setia dengan mereka ha, Hantar kau pergilah lah pergi cari Imam Hadi Dia pun pergi-pergi nak jumpa hmm. Jadi kehadirannya di Mekah adalah mewakili daripada sebilangan umat yang ada belakang dia orang Kita tak tahu daripada negara mana, tak disebut Siapa orangnya pun lagi lah kita tak tahu yeah. Wallah alam hmm. Bila mereka telah bertemu Jadi tak boleh bila tak tahu Jangan kata saya lah wakil ni. Eh? Tolong bayang saya. Eh? Saya nak pergi Mekah ni. kan? <guluh> <guluh> ha, itu lagi kita tolak tepi macam mana berlaku yang kita cerita tadi. Ustaz tu kata dia seolah wakil uh, nak pergi cari Imam Mahdi dan nak bayang dengan Imam Mahdi. Walau'iyyadzabilah. Ini satu berita yang terkejut juga kita pun. Macam mana ramai pengikut dia. Yang mengikut tu ada yang title Ustaz-Ustaz lah. -Ustaz, kan? Hmm. Jadi itulah menunjukkan bahawa bila tak ada, tak tahu tentang maklumat ni, kita mudah disesatkan dengan cerita-cerita yang tak betul. Hmm. Jadi kita tak tahu siapa wakil dan wakil tu pun tak tahu dia wakil sekarang ni sampai satu peringkat Allah akan pilih dia. Allah akan bawa hati dia untuk pergi ke sana. Kan? Ya? Ha. Bukan sekarang ni dah siap dah. Saya wakil eh. Tolong semua saya eh. Tolong bai'ah saya eh. Ha tak ya? mereka telah bertemu di Mekah, lalu masing-masing berkata kepada sahabat Apakah sebenarnya tujuan kamu datang ke sini? Masing-masing menjawab kami datang ke sini untuk mencari penyelesaian terhadap masalah yang sedang dihadapi oleh umat Islam kini. Kami mencari seorang tokoh yang mampu memulihkan keadaan dan memadamkan persengketaan permusuhan yang telah banyak mengorbankan nyawa manusia kaum muslimin di kalangan kita. Ni, dah berlaku tadi pembunuhan yang banyak. Nak cari penye orang yang boleh menyelesaikan. Kami mencari seorang tokoh yang mampu menguasai kota Konstantinia. Sebenarnya kami telah tahu namanya dan nama ayahnya serta ibunya dan tanda-tanda diri dia. Termasuk tentera-tentera dia. Ni tujuh orang ni pakat semua. Yalah betul kami tahu kami tahu kami tahu. Nabi cari. Lalu mereka bersepakat untuk mencarinya sekitar kota Mekah. <coughs> Apabila mereka telah menemuinya, dia tidak mahu mengaku bahawa dialah tokoh yang dicari-cari itu dan dia pun lari ke Mekah, ke Madinah. Dia tu. Pemuda dan dia memang tak ada ketokohan langsung kalau tengok waktu tu. Tak ada ketokohan ulama. Dia bu tak nampak rupa ulama, tak nampak ilmu ulama, tak nampak tokoh pemimpin, tak ada gaya langsung orang kata. Tak ada gaya. Walaupun dia berketurunan keturunan yang betul, Sampai dia pun heran apalah kamu nak suruh aku jadi Imam Mahdi macam ni ni. Kan? <tuh> Malah dikatakan dia punya penampilan pun bukanlah berserban jubah macam tokoh ulama lah. Tak ada, ada. tak ada rupa langsung. Biasa. kan? Pakaian biasa macam mungkin orang biasa tak pakai t-shirt ke, pakai seluar jin ke Wallah Alam, kan? Tu saya tambah saya tak ada dalam tanda pun tu. Kod-kod lah kan. Ha, pakaian nampak biasa. Memang kita nampak ramai. Orang Arab sana daripada keturunan Said Said para Habaib Maka kadang-kadang pakai macam tu je Kan Taklah Biasa sentiasa 24 jam macam ni <coughs> Kita pun tak tahu Keadaannya Jadi dia bila Macam tak percaya kau nak lantik aku Salah orangnya ni Dia pun lari Daripada dia orang Pergi ke Madinah Sehingga kan dikata Dalam hadis lain Nabi sebut Dia ulang alik Mekah Madinah Beberapa kali Dia duduk Madinah Rasa macam dia orang datang Madinah Tangkap dia dia pergi pulak Mekah nak sembunyi tempat lain. Eh, macam dia orang ada sini pulak. Pergi Madinah pulak. Balik Mekah pulak. Di zaman Nabi adakah kemungkinan boleh ulang-alik Mekah satu hari berkali? Mustahil. Naik unta, kuda paling laju pun tujuh hari. Lapan hari. Baru Mekah sampai Madinah. Hijrah Nabi. Lapan hari. Kan? Mustahil. Tapi Nabi sebut dia ulang-alik. Jadi benda tu dah akan berlaku dan memang pasti ada kendaan yang boleh membawa begitu cepat. Sekarang ni Masya Allah 2 jam setengah naik kereta api sampai. Ah, ha, tahun ni jemaah saya pula minta Ustaz boleh tak kami nak pergi Madinah daripada Mekah naik kereta api. Kita pengalaman saya kata takkan boleh. Tapi pi minta jemaah haji ni doa makbul. Dia orang minta dah solat hajat kat Multazam pun tak tahu tu. So pi minta dengan Pak Syekh Arab ni dia kata boleh oi boleh tak pernah berlaku dalam peristiwa haji sebagai naik bas sebagai naik uh, kenderaan lain ha, boleh dia kata ha, jadi urus tu boleh juga dia naik kereta pi so nak no, 2 jam setengah dah sampai kan sampai relax je Uh, fresh kan jadi kalau pergi umrah saya jemaah-jemaah ni naiklah kita pergi mintaklah kepada travel tu jadi kalau uh, urusan umrah dia tak macam haji haji nak kena minta travel tak tak tahu kebenaran kena pergi tanya dulu muassasah Arab ni muassasah pun kena minta kementerian dia pula jadi banyak kebenaran yang perlu kita uh, dapat tu tapi dalam dalam umrah biasa senang ustaz boleh kami nak tapi pi ni ha, boleh beli tiket sendiri tambah semua pergi ya. kita jumpa di sana itu senang umrah hmm. jadi boleh kalau 2 jam setengah lah ulang alik saya rasa 4 kali boleh pergi balik kan lima kali boleh pergi balik nah, <coughs> tu Nabi kata ulang alik berkali-kali Mekah Madinah dia lari daripada dia orang tadi ni oleh sebab itu keadaan di Madinah juga tidak selamat dia rasa tak selamat macam rasa dia orang datang ni dia kembali ke Mekah pula lari pergi Mekah pula lalu sekali lagi dia ditangkap Ini setelah terakhirnya baru dia ditangkap pula dia pergi masa dia orang datang dia balik Madinah balik masa dia orang datang pergi Mekah pula kan Sampai yang terakhir barulah dia ditangkap betul-betul pegang tangan dia bawa dia ke Masjidil Haram. Dia tak boleh nak lari lagi dah. Lalu dia ditangkap di kawasan Masjidil Haram berhampiran dengan Hajar Aswad dibawa ke depan Hajar Aswad. Lalu dikatakan kepadanya ulama tadi ugut dia. Jangan lari lagi. Kan? Kalau engkau lari, engkau akan dibunuh seandainya engkau enggan menerima pelantikan kami ini menggeletak dia tu dia kena bunuh engkau akan menanggung segala dosa umat Islam kau tanggung dosanya takut dia kan ugut supaya dia duduk tetap sini jangan lari lagi lagi dah terima lah dia dia pun nampak takkan aku nak jadi imam mahdi tak percaya tak percaya tak percaya dengan pakaiannya dengan penampilan dia ilmu dia ulama pula yang pegang dia ni tak patut ulama ni jadi imam mahdi kan macam tu tanggapan dia tak percaya dia. Engkau akan dibunuh seandainya engkau akan menerima uh, engkau enggan menerima pelantikan kami. Engkau akan menanggung segala dosa kami dan dosa seluruh umat Islam yang sedang bergaduh berselisihan berbunuh-bunuhan ni. Bukankah engkau tidak tahu bahawa tentera musuh sudah mulai berangkat ke arah kita? Senyap dia dia pun tengah tak tahu apa benda. Kan? Blur. Ha ya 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 mengaku je lah dan dikatakan hari pelantikan dia Memang tak nampak lagi tokoh kepimpinan dia Tak ada apa kan? Eh? Tapi orang yang yakin Beriman Mereka ikut pandangan ulama tadi Mereka berbaikah pada dia Waktu baikah pun tak nampak Dia menggelabah Dia duduk atas membar Alamak aku lah pula Lama Alamak Menggelabah tercengang cengang-cengang Orang baikah dengan dia Setia janji Buat baikah ni Soalnya perjanjian setia Kami akan taat dan patuh segala perintah kamu Dan akan ikut di belakang kamu sebagai pemimpin umat Islam. Ya. Yeah. Uh, <coughs> uh, ketika itu dia terpaksa menerima bayah daripada tujuh orang ulama tadi. Setelah itu diikuti oleh kaum Muslimin yang ada di situ pada musim bulan Muharram ni. Itu ha, siapa yang ada bulan tu untung lah. Tahun ni je yang baru dibuka visa Umrah awal Muharram kan? Kami duduk sana lagi Duduk hotel tu tak tahu Jemaah Malaysia datang duduk hotel kami Eh Jemaah haji dah eh? Umrah kan Oh Dah sampai dah kan? Dan dia orang balik Lebih awal daripada kami Tak balik lagi Sayu tengok Alah balik dah haji Alah kami dah ada lagi 15 hari ni Kan <coughs> Masih apa ni Bulan Muharram dah buka ha, Kalau siapa yang Ada peluang tahun-tahun depan Pergi awal Muharram Cubalah pergi Kok-kok jumpa dengan tahun ni kan Haa Wallah alam lah ketetapan kita tak tahu akan datang hmm. Tapi tak tahulah satu bulan ke dua bulan ke Yang penting bulan Muharram kan? Hmm. Jadi orang yang pergi awal tu memang untung lah Waktu kami tawaf di bulan Muharram tu memang 15 minit selesai tawaf Sampai tak nak lah tawaf 15 minit nak pusing jauh sikit Tak ada, nak, tak ada baca doa habis lah kan? Uh, tak sempat nak baca doa pusingan dah habis Jadi kita sengaja pusing jauh-jauh bagi sempat baca doa panjang sikit dan sebagainya. Bay'ah ini akan dilakukan di dalam Masjidil Haram di antara Hajar Al Aswad dan Maqam Ibrahim depan pintu Kaabah. Hmm. Depan pintu Kaabah. Mungkin saya dah cerita di kuliah saya dulu, memang tahun ni alhamdulillah depan pintu Kaabah dia buat dua lane, dua beratur. Perempuan satu untuk doa di Multazam, orang lelaki pun bawah bendul pintu Multazam. <coughs> Ya, pun berpeluanglah untuk doa di multazam. Ha doa di multazam sangat mustajab. Mesti mustajab. Memang ada hadis <coughs> yang musalsal tentang doa mustajab di ha apa tu di multazam. Ha jadi kalaulah tuan-tuan perempuan ada peluang doa di multazam. Multazam bukan doa macam tu saya sebut dah dulu. Ni dia pergi depan dinding, ni dinding depan dia dia pergi doa macam tu. Bukan cara doa Macam tu di depan multazam di dinding Kaabah Caranya kita kena melekat tangan kita dan muka kita Gitu Dinding, dinding, dinding Kena dinding Betul-betul dinding hitam kaabah. Jangan kena pegang pinggang kat orang hitam pula Buat-buat kena lah Buat -buat, kenalah ketiak dia pula Dah nampak hitam serupa kan eh. eh. Tak betul-betul Dinding kaabah melekat sini letaklah pipi ke dahi ke Semangat sambil kita berdoa kalau betul dengan dinding Tapi kalau tak rapat dinding Memang macam ni lah Kita berdoa kan ha, Begitu juga Sebelah Multazam <coughs> Kalau kita menghadap Contoh saya menghadap pintu Kaabah Pintu ke kiri saya Sampai Hajarul Aswad tu Multazam Bawah pintu pun dikira Multazam Bendul pintu <coughs> Dan daripada pintu tu Ke sana pula Ke mana Hijir Ismail Sepanjang tu namanya Hatim Nama Hatim Hatim maknanya yang menghancurkan Siapa doa di situ Allah hancurkan dosa dia Walaupun dia tak Yalah dia doa apa pun Allah padam dosa dia Hancurkan dosanya Di situ memang peluang banyak untuk perempuan Orang lelaki tak berebut pun situ perempuan banyak kat sana tu ha, eh? Uh, kalau kalau pergi ke dinding Kaabah Macam tu juga kita melekat tangan pipi Berdoa di situ sekarang ni dia situ tak payah beratur lah Memang tak ramai Tak sesak Yang dia jaga kawasan multazam Satu lagi nak masuk hijir Ismail pun Dia buat queue dua lane Laki perempuan Untuk masuk semayang di Hijir Ismail Alhamdulillah Kalau sistem tu kekal Untuk orang umrah kemudian-kemudian Memang bagus lah Dapat semayang dalam hijir Ismail Aman Tak takut orang pijak kepala kita Kan Senang berdoa Begitu juga di Hatim dan juga multazam kalau sistem tu masih kekal dia jaga dia kawal untuk buat beratur. Tapi Hajarul Aswad memang tak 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 menjadi lagi beratur pun. Ah beratur rempuh-rempuh tu masih ada. Saya ada jemaah perempuan kita yang boleh dapat cium Hajarul Aswad. Saya pun heran macam mana. Dia kata mula dia cium di multazam. Tapi bila polis tu nampak orang perempuan dia, dia suruh masuk. Dia halau orang lelaki. Bagi orang perempuan corner kat tu. Cium Hajarul Aswad. Ha, tu rezeki dia laku Wallah alam lah. Kan? Rezeki dia. Apa doa hajat dia mungkin sampai. Dapat cium Muntazam. Terkejut ni dah. Ha? Muntazam saya pun tak mau berebut tengok macam tu. Dah, dah, lah kena pakai ihram. Takut ihram terlondeh kat situ. Orang ke mana? Okay? Kan? Ha, tak berani je. Ya? Ha, jadi orang dia senang sikit lah dengan pakaian dia. Ha, tu rezeki masing-masing. Okey di situ tempat bayahnya Imam Mahdi. Di depan pintu sekarang ni imam ke dulu Imam situ Masa saya pergi umrah dulu Imam semayang kat situ Yang lantai komat dia bawa sejadah um, uh, Azan je dia bawa sejadah Dia bawa mikrofon pacak-pacak Kat depan pintu kat bawah tu Imam datang semayang tu Sekarang ni daripada musim haji Sampai kami balik Imam tak pernah keluar semayang situ Dia semayang belakang Bawah memang tempat khas imam tu uh, Bawah humbung Hmm uh, okay akhirnya kita sebut sini bai'ah di, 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 tadi oleh semua kaum muslimin yang ada di situ. Bai'ah ini dilakukan di hadap, dalam Masjidil Haram di antara Hajar Aswad dengan Maqam Ibrahim. Setelah selesai di bai'ah Imam Mahdi akan memberikan ucapan. Ucapan pertama dalam keadaan dia masih menggeletar. Takut nak cakap tak reti. Itu nampak tanda dia dia tak pandai nak ucap. Dia bukan ahli pidato. Bukan penceramah. Dan setunya beliau mendapat kepercayaan dan kecitaan daripada semua lapisan kaum muslimin yang baikah dengan dia. Sehingga terbentuk satu tentera yang bersedia berkorban apa saja yang mereka miliki. Semua. Dia nak apa saja dapat. Nak apa tentera uh, senjata dapat dan sebagainya. Uh, setelah tu dia di ada seorang yang baikah dengan dia. Salah seorang yang bernama. Itu ha, Nabi sebut namanya. Shu'aib bin Salih Shu'aib bin Salih kan dia daripada keturunan Bani Tamim dengan pula terjemah Tamim ta tanah mim Melayu daripada Bani Tanah Melayu ha itu mengarut Bani Tamim dari itu daripada keturunan Arab orang Arab Bani Tamim ha kan bukan orang Melayu kita ni bukan ta tanah mim Melayu tak tak betul Bani Tamim tu satu perkataan Tamim Yamim Itu hejaan Arab ni Bani Tamim orang Arab Tapi dikatakan Syed bin Salih ni Rupanya tak macam Arab sangat Sebab janggut jangan nipis Lebih kurang sebenarnya saya lah ni kan? ha, dah. Ha, Janggut nipis Jambang nipis Kecil dan orangnya rendah Dia antara komander kepercayaan Imam Mahdi Orang kanan mana yang tentera dihantar oleh Imam Mahdi untuk pergi berperang, takkan kalah kalau dia ada. Pasti menang walaupun dengan tentera besar dunia ke mereka ke, pasti dia menang. Itu dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Mahdi dilantik oleh uh, Syuaib bin Saleh ada ketika tu Dia bai'ah dan dia dilantik menjadi komander ataupun jeneral Imam Mahdi. Kan? Uh, dan uh, cuma dia berucap tu dia tak tak tahu nak berucap, gelap gelap mata. Menggelabah dia Sehingga nampak tanda Dia tepuk-tepuk paha Nabi cerita tu Menepuk paha dia Keluar satu dua perkataan Tepuk keluar satu dua perkataan Menggelabahlah cakap Nak berucap ni orang dah lantik dia Sehingga orang ketiga tu seolah proses penapisan Yang tak percaya dia akan lari Macam ni Pimpin kita Cakap pun tak kerti Kan? Tak pandai hmm, Tak percaya aku Habis Dia keluar tak ke semua orang yang ada Mekah tu akan patuh, eh, patut akan ikut dia ada yang tak boleh terima tengok cakap macam ni tak mau keluar jadi berapa kali banyak Allah buat proses yang macam tu untuk menapis yang betul-betul setia ataupun yang main-main yang keluar daripada kesetiaan seperti kisah Talud yang dia buat test untuk tentera dia siapa yang minum daripada dahaga tu lalu ke sungai Jordan sungai Jordan yang ada di Palestin. siapa lalu sungai Jordan ada air Minum sekali teguk cukup Siapa yang minum lebih Siap bawa bekal botol pula ah, Tak boleh ikut aku balik-balik-balik Jadi ramai tengah dahaga Panas terik Jumpa air Macam mana takkan nak minum sikit secawan eh? Kebanyakan majoritinya Minum sebanyak-banyak Dan siap bawa bekal Tak kisah Dia tak bagi pun tak apa Yang penting aku dapat air Akhirnya mereka tak dibenarkan Untuk ikut jadi tentera Imam Mahdi Ujian test dia itu je nak taat cakap aku ke Ataupun nak ikut nafsu kamu makan minum tu Nak ikut nafsu balik Nak berjaya Ikut arahan aku Talud Akhirnya tinggal baki daripada ribuan Bani Israel Yang ikut Talud Tapi yang tak lulus ramai Yang lulus hanya 313 orang je Ribuan patah balik Kan sama bilangan perang badar 313 orang. Sama bilangan para rasul 313 orang. Cerita tadi Imam Hadi pun di bai'ah belakang imam-imam tujuh tadi 313 orang. Ha kan. Mujur orang ni baik-baik belaka kalau cerita kat kampung tempat orang kaki ekor ni ustaz oh, sebut 313. 313 ah ha, kena tikam ekor nombor. Kan. <laughs> ha. Jadi sebutkan bahawa maka ketika tu orang yang bai'ah situ akan setia pada Imam Hadi mati mereka syahid. Orang yang setia yang bukan yang lari tadi ni matinya syahid kalau dia sempat perang dia tetap menang atau mati syahid kerana terbunuh dalam peperangan tersebut misi peperangan yang pertama Imam Mahdi iaitu dengan tentera Syam tentera Syam Syam mana Syria yang uh, Nabi cerita dalam kisah dalam buku ni cerita oleh Syekh kita tentera Syam dikuasai oleh tentera Sufiani yang sangat kejam Kejam Lepas tu kita nampak sekarang Walaupun kita tak, tak, tak katalah Hafiz Asad sekarang Hafiz Asad apa kan? Bashar Asad Bashar kan? Tak tahu Wallah alam dia ke yang Nabi sebut? Tak tahu tah tahu dia ni baru kekejaman tahap satu baru Ada lagi tahap Berapa tahap lagi yang sampai zaman Imam Mahdi nanti Antara misi Syu'id bin Saleh Mulanya serang ke sana Sebab Bila dah muncul peristiwa Imam Mahdi ni tentera Sufiani itu hantar dia punya battalion tentera dia. Hantar dengan misi dua. Bunuh Imam Mahdi dan runtuhkan Kaabah Mekah. Tapi Nabi sebut bila mereka sampai Madinah di Baidak dah buat kacau bilau dah kat Madinah ni. Bunuh orang semua. Siapa mengaku keturunan Nabi Muhammad semua kena bunuh. Dia orang pancung habis semua. Yeah. Yang dia orang tahu dia akan bunuh. Siapa halang kena bunuh. Kejam ni. Tentera dia kejam datang buat kacau di Madinah nak terus pergi Mekah sampai di kawasan Baida Allah jeluskan tanah jadi lubang mereka semua terkubur dalam tu terkubur dalam lubang tersebut itu yang Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha tanya ya Rasulullah terbunuh terkubur semua macam mana keadaan orang yang tak terlibat mungkin orang tempatan orang nak pergi umrah orang lalu lalang tak terlibat tentera Nabi kata yub'atsu ala niyatihim. Mereka mati juga. Semua mati. Orang tempatan yang kena lubang tu mati semua. Orang nak pergi umrah mungkin bas jatuh mati. Semua mati. Tapi akan dibangkitkan di akhirat nanti bergantung pada niat masing-masing. Dia mati tak terlibat matinya syahid. Mati terlibat dengan tentera jahat tadi memang kena azab. Kan? Ha. Jadi tak berjayalah kecuali dua orang daripada tentera tu yang selamat. Satu terus perjalanan ke Mekah Sampaikan berita pada Imam Mahdi Bahawa dia tentera Sufiani Bahawa Imam Mahdi suruh tentera tu serang balas Dan satu lagi balik report pada bos dia di, di Syam Beritahu ke tentera mati tiba, tiba tentera Imam Mahdi datang menyerang Jadi itu berlaku peristiwa yang akan datang Dan sifat-sifat Imam Mahdi nanti akan disebutkan kemudian lah InsyaAllah Macam mana fizikal badan dia Saya Sebut tanda ni Kan hidung dia macam mana Badan fizikal dia rendah ke tinggi ke dan sebagainya akan disebutkan dalam buku ni. Siapa yang ada buku ni, kok-koklah time saya kena kena dah pemain simpanan kan. Dia tiba-tiba last minute dipanggil untuk masuk padang, ha, bawalah buku ni ya. Ha, boleh kita semak nanti muka surat 113 insya-Allah. Hmm. Ya, yeah? ha? Oh, tak ada. Saya tak ada. Ni buku yang dulu kita buat program kat masjid ni dijual kan. Tapi kalau nak beli boleh cari galeri ilmu Ini terbitan galeri ilmu Di kedai dia Yang saya suruh saya pergi tu Di Kota Damansara section 8 Kota Damansara Ataupun boleh cari dalam Google lah Galeri ilmu kitab nama Kiamat Hampir Tiba Kan ha, Banyak maklumat dalam kitab ni Hmm Berapa ringgit eh Semenanjung Malaysia 20 ringgit Kan ha, Buku ni Boleh belilah Wallah alam Mohon maaf lah Mungkin ada orang tak minat dengar ke tapi alhamdulillah mudah-mudahan dapat ilmu dan mudah-mudahan akan beri manfaat untuk kita sebagai bekalan persediaan kita supaya kita tak tersilap terpengaruh dengan benda yang tak betul supaya kita terjauh dihindarkan daripada maklumat yang salah ya itulah tujuan kita. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim innaka antat tawwabur rahim waqtimnal husna wa antaradun 'anna في خير ولطف وعافيه برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم آتي انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكها انت ولي مولاها يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منكم تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته